Abu Sa'id Al-Khudri mengatakan Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda Nabi kata akan hampir satu zaman di mana sebaik-baik harta seorang muslim ini adalah kambing yang mana dia membawa kambing ini dia mengembala kambing ini pergi ke puncak-puncak bukit ataupun perut-perut lembah yafirru bi dinihi minal fitan kerana dia nak lari daripada fitan melarikan diri membawa agama lari daripada fitan baik fitan berasal daripada perkataan fitnah fitnah itu dia punya singular dia fitan ni plural kita biasa dengar hadis fitan hadis fitan sinonim dengan hadis-hadis tentang yang bercerita tentang peristiwa yang akan berlaku sebelum daripada kiamat. Sungguh-sungguh akan turun bala. Bala bila turun yang Nabi sebut bala di akhir zaman ni sampai orang yang hidup akhir zaman ni tak tahu mana satu yang betul mana satu yang salah. Sungguh-sungguh akan berlaku. Nabi kata Al-qa'idu fiha Orang yang hidup zaman tu Dan dia duduk di zaman tu Dia duduk dia tak buat apa-apa Khairun minal ma'ashi fiha Lebih baik daripada orang yang berjalan pada zaman tu Wal ma'ashi fiha Khairun minal sa'i ilaiha Orang yang berjalan zaman tu Lebih baik daripada orang yang usaha masuk Nak terlibat dengan fitan yang ada pada zaman tu Maka sahabat tanya, apa yang kami perlu buat di zaman tu? Nabi kata faman kana lahu ibil falyalhaq bi ibidihi wa man kana lahu ard falyalhaq bi ardhihi wa man wajada malja'a falyauzh bihi. Nabi kata siap bila bala ni turun? Bencana ni turun siapa yang ada unta pergi ambil unta dia duduk jauh, jauh siapa yang ada tanah pergi berlindung kat tanah dia siapa yang dapat kubu untuk tak terlibat langsung dengan fitan jangan terlibat jangan terlibat maka sahabat tanyalah kalau itu orang yang ada tanah lah orang yang ada unta kalau kami tak ada apa Nabi kata ya'amidu ala saifih fayadukku faya ala haddihi hajar. ambil pedang dia nabi kata kalau dia tak ada unta kalau dia tak ada tanah nak pergi sembunyi kalau dia tak ada tempat nak berlindung kadang orang tak ada tanah tapi kawan ada tanah dia boleh berlindung situ tak ada tempat dia nak berlindung nabi kata pergi ambil pedang terbalikkan pedang tengok mata tajam pedang tu fayadukku ala haddihi hajar. maka ketuk pedang yang tajam tu mata pedang yang tajam tu dengan batu supaya nabi kata jangan terlibat masuk jangan dok ambil senjata kerana kalau kamu biar pedang tu macam tu nanti kamu sendiri akan terlibat dengan fitnah ni fitnah ni fitnah apa yang bila dia turun sampai orang tak tahu betul ke tidak ni sampai la wajhul haqq wal batil bila dia turun di akhir zaman ni tak tahu mana satu yang hak mana satu yang batil ulama beza pendapat pelbagai tafsiran yang dia bagi tapi Ibn hajar mengatakan di antara tafsirannya ialah pertarungan untuk mendapatkan kuasa dalam negara di akhir zaman nanti masing-masing nak kuasa nak memerintah negara duduk so, bergaduh sini perang sana bunuh sini kita orang awam ni rakyat duk tengok mana satu yang betul eh? Nak sokong ni nampak macam tak open up betul. Eh. Nak sokong ni pun nampak macam tak open up betul. Eh. Kami nak sokong siapa? Ni yang berlaku pada se sebahagian besar sahabat. Ketika mana Muawiyah perang dengan Ali. Dalam perang Siffin. Muawiyah sahabat Nabi. Ali sahabat Nabi. Muawiyah, katibul Quran, penulis wahyu. Ali, sepupu Nabi, menantu Nabi. Perang dua ni. Dan yang sokong Muawiyah, pun sahabat. Amr bin Al-As, yang Nabi puji. Panglima perang. Yang sokong Ali, pun dipuji sahabat-sahabat dia. Antaranya Talhah bin Ubaidillah. Eh, oh, sorry, bukan Talha Kem, sorry, Talha Kem Aisyah. Perang Jamal. Yang sokong Ali, antaranya Ammar bin Yasir. Kem Ali. Yang Nabi puji. Maka Abu Bakrah. Sahabat, Abu Bakrah as saqafi Dia melihat pertarungan di antara dua orang sahabat ni, fitan. Sebab, tak tahu nak sokong siapa. Maka sebab tu majoriti sahabat tak terlibat hanya sebahagian yang terlibat. Yang terlibat tu pula bukan jahat. Dan mungkin pada seseorang benda tu fitan, sebab dia tak nampak mana betul mana salah, jangan terlibat. Pada sebahagian yang lain, nampak mana betul mana salah. Bagi sahabat yang terlibat, dia nampak mana betul mana salah. Maka sebab tu dia sokong. Yang tak nampak macam Abu Bakrah, macam Abu Hurairah, macam Ibnu Umar, mereka tak terlibat. Sebab dia orang kata nak sokong Ali, nampak macam Ali betul. Nak sokong Muawiyah pun, alasan Muawiyah pun betul. Selamat kami jangan terlibat. Maka sebab tu Abu Bakar nasihatkan sahabat yang lain. Dia kata jangan. Sebab Abu Bakar periwayat hadis hadis fitan. Maka Nabi sebut hadis fitan ni akan berlaku. Dan di zaman sahabat sebahagian sahabat dah implement dah maksud hadis, jangan kamu terlibat dengan fitan. Bila mana Ali perang dengan Muawiyah, majoriti sahabat tak terlibat sebab mereka tak tahu mana satu betul mana satu salah. Muawiyah betul ke Ali betul? Sebab dua-dua nampak ada alasan yang kukuh. Bila mana jadi macam tu jangan terlibat. Lebih selamat. Bagi orang yang tengok nampak zahir pada dia kebenaran dia kena sokong kebenarannya. Bagi orang yang tak nampak asing diri jangan terlibat. Tapi Muawiyah ni bila dia lawan dengan Ali Tuan-tuan sokong Ali ke sokong Muawiyah? <tuh> Ulama ahli sunnah berbeza pendapat. Ada yang kata Ali di pihak yang benar. Ada yang kata Muawiyah di pihak yang benar. Ada yang kata malas nak masuk campur. Zuhri dia kata tilka dima taharallahu minha fala uhibbu an uslima biha lisani aku tak mau bincang kata zuhri kerana darah-darah sahabat itu yang mana sahabat terbunuh apa ni ammar terbunuh darah-darah itu Allah taala telah sucikan tanganku daripada terlibat dengan dia maka aku tak suka nak kotorkan lidahku berbicara tentangnya Syiah dia sokong Ali tapi syiah sokong Ali tak macam sebahagian ahli sunnah sokong Ali. Dia sokong Ali, dia maki Muawiyah. Sebahagian ulama ahli sunnah sokong Ali. Tapi mereka memberikan keuzuran kepada Muawiyah. Dia kata Ali betul. Eh. Pandangan Ali tepat. Tapi Muawiyah tersilap dan dia mustahil. Dia sahabat. Banyak lagi kebaikan dia yang lain. Moga Allah ampunkan dia. Ini pendirian ahli sunnah. Sebab apa? Sebagai ahli sunnah kata Ali betul. Eh? sebab ada hadis Nabi kata wai hayat ya Ammar taqtuluka fi'atun baghiyah masa Nabi bersama dengan Ammar Nabi pernah sebut pada Ammar malang bagi kau wahai Ammar satu hari nanti engkau akan dibunuh oleh satu puak yang melampau oleh kerana Ammar berada di saf Ali menunjukkan ijtihad Ali betul Muawiyah adalah pelampau. Sebab itu Ali pun kata ikhwanuna baghaw alaina. Bila ditanya tentang Muawiyah dan kunci-kunci Muawiyah, Ali kata apa? Mereka adalah saudara kita yang melampau ke atas kita. Tapi kita tak kafirkan Muawiyah, kita tak benci Muawiyah. Bila kita sebut Muawiyah kita kata radhiyallahu anhu. Moga Allah meridai Muawiyah kerana banyak lagi kebaikan dia yang lain Jasa dia yang lain Muawiyah satu pemimpin yang baik Cuma dia tersilap dalam masalah ni Bila Ammar terbunuh Ammar kem Ali Orang bagi tahu ke Muawiyah Ammar terbunuh Nabi kata Siapa yang bunuh Ammar Dia adalah puak yang melampau Muawiyah dia tak beril Bukan kita yang bunuh Ali yang bunuh Macam mana pula Ali bunuh Dia kem Ali Ali yang bawa dia mari sini So dia ada takwilan dah. Ali lah yang bunuh dia sebab Ali yang bawa. Kalau Ali tak bawa kita tak bunuh. So pasal apa bergaduh ni? Perbezaan ijtihad dalam politik. Perbezaan pandangan dalam politik. Nak cari ke tidak pembunuh Osman? Ali kata tak perlu sebab Ali duduk di kawasan pemberontak. Ali kata tunggu kejap bagi stabil negara, tangkap semua kejo-kejo ni. Muawiyah duduk jauh, duduk di Syam, dia tak tahu. Dia kata kena cari Mona Osman Ali jangan bersekongkol Dia ingat Ali bersekongkol Rupanya Ali tak bersekongkol pun Jadi majoriti sahabat tak terlibat Tapi benda ni akan berlaku di akhir zaman Fitan ni akan muncul di akhir zaman Bila dia turun Tak tahu mana betul mana salah So Nabi kata Kalau tak tahu mana betul mana salah Jangan terlibat Duk jauh-jauh Kalau tahu mana betul Kena sokong yang betul kalau tak tahu tak tahu mana satu betul mana satu salah. Nampak macam ni betul. Nampak macam ni pun ada betul kok. Dan dua-dua bertelagah. Jangan terlibat. Bawa kambing pergi duduk dekat bukit, duduk seorang-seorang tak apa. Lebih baik daripada kita terlibat dengan satu benda, sokong satu benda yang kita pun tak tahu betul ke tidak. Tu nak bagi sokongan, tu jangan bagi sokongan dalam keadaan kita tak tahu. Jangan bagi sokongan dalam kita tak tahu. Kita kena tahu dulu kita nak sokong apa. Nak bantah pun kena tahu dulu nak bantah apa. Jadi profesor sebel tahu. So al-fitan yang dimaksudkan dalam hadis ni yang Nabi minta kita jangan terlibat ni ialah bila mana kita tak bala yang turun bencana yang turun kita tak tahu mana yang hak mana yang batil maka kita asingkan diri. Duduklah di di kawasan pedalaman bawa kambing kita bawa kambing ni maksudnya harta kita supaya kita dapat bekalan susu kita dapat bekalan daging kita boleh duduk dalam keadaan kita tak ganggu orang dan orang tak ganggu kita tapi bila mana bencana turun kita tahu mana yang hak mana yang batil kita kena bantu yang hak kita kena bantu kebenaran tak boleh kita bantu benda yang batil ok tapi kalau kita tahu hak dan batil cuma kita tak mampu nak nak lawan kebatilan. Boleh tak kita mengasingkan diri? Duduk dalam tempat kita. Tengok, memang kampung tu teruk. Lah. Kalau kita join, memang kita akan jadi terikot lah. So, kita dibenarkan untuk mengasingkan diri seketika. Untuk membina kekuatan. Seperti mana Nabi bersendiri di Gua Hira, bila mana dia nak kekuatan bila dia tengok kezaliman yang berlaku pada masyarakat dia. So, dia mengasingkan diri seketika ambil kekuatan dulu. Sebenarnya kita pun, walaupun tuan-tuan tak ada tarikat tertentu, tapi sebenarnya kita amalkan beruzlah ni. Kan biasa beruzlah-uzlah ni tarikat lah guna kan. Tapi sebenarnya kita buat juga, cuma kita tak perasan. Tuan-tuan masuklah masjid tentang etika, uzlah lah tu. Tapi uzlah bukan uzlah. Lama lah uzlah Seketika lah. Qiyamul lain. Uzlah lah tu. Cuma uzlah ni tak boleh dibuat kempen. Uzlah beramai-ramai. Uzlah ni mesti dibuat dalam keadaan inisiatif sendiri. Tak boleh. Okey, kerajaan umumkan kita uzlah lima bulan. Siapa nak urus negara dunia? Siapa nak urus negara? So uzlah ni dia mesti inisiatif sendiri dan dia sendiri-sendirilah. Bila mana dia rasa dia ada kekuatan, dia keluar lah. Da'wah dalam masyarakat. Tapi dia perlu muhasabah diri, dia kata. Aku tak ada kekuatan nak lawan. Kebatilan yang ada dalam dalam masyarakat. So, uzlah kejap. Bina kekuatan. Ibadah. Iktikaf. Muhasabah diri. Kemudian baru dia keluar balik. Tapi nak buat secara umum. Semua orang Islam mesti beruzlah. Oh, jenuh. Tak boleh. Tidak dibenarkan dan tak boleh selama-lamanya. Seketika saja. Kerana Islam bersifat praktikal Yang Nabi suruh dia lari daripada fitan ni Bila mana fitan tu berlaku Bila fitan dah habis Dah aman, keluar balik dakwah balik Campur masyarakat Tinggikan syiar Islam Islam bukan satu agama yang hanya teori Mengasingkan diri selama-lamanya pada masyarakat Tak, bukan itu Islam Baik